Hello guys, welcome back to my channel. Hari ni aku nak buat Mr. DIY punya haul. Tapi ni just random item yang aku beli. So, jom kita mula. Sebelum tu jangan lupa untuk tolong like, comment dan subscribe. Thank you. Okay, first item yang aku beli is this one. Ini Mr. DIY punya gel AI fragrance. Dia macam pewangi gel, floral tea. Bau dia sedap. Lepas tu yang ni aku beli sebab aku nak budget lah. Sebab ni dalam harga dia RM3.50. Yang lain sama tapi harga dia macam mahal sikit. So aku nak yang budget tapi wangi. So aku ambil yang ini. Lepas tu aku beli USB cable. Yang ni harga dia dalam RM7.90. Ni untuk USB cable Android punya. Aku guna Huawei, so aku beli benda ni sebab dah rosak agaknya. Yang tu ni aku beli 2.4A. So dia punya kelajuan tu macam power watt dia yang masuk untuk phone kita tu, charger kita tu, dia macam quick charge lah macam tu. Okay, tengok kita buka jap. Warna biru. Dan ni dia punya kabel tu okey sebab takut macam terputus ke apa kan. Sebenarnya aku tahu susah gila nak cari USB kabel yang okey sebab kat DIY tu banyak gila jenis kan. So aku ambil yang macam okey dengan harga dia and macam nampak lawa and berkualiti. Speed kabel pun 2.4A, macam worth it lah. Okay, ini barang kedua. So ni barang ketiga. Ini mousepad tau. Mousepad ni dia ada beberapa design dalam 3 design. Yang ni macam design macam lawa lah, yang lain macam design bangunan, so aku tak minat. Yang ni harga dia RM1.49 macam tu. Ni yang paling murah lah. Kalau nak yang mahal sikit dalam RM3 lebih hingga RM10 macam tu. Cuma beza dia tebal dia lah. Yang ni tebal lah, aku rasa ni pun dah okey kot sebab untuk taruh mouse je kan. Last item aku beli this one. Tengok aku beli ni 5 meter tau. 5 meter. Harga dia dalam RM28.90 macam tu. Aku pilih je nama Hoyo ni. Hoyo sebab dia lawa dan warna dia hijau. Lepas tu aku dah selalu guna Hoyo ni, so aku tahulah dia tahan lama. And dia ada sirim, yang penting sirim. Dia ada 5 soket, 1, 2, 3, 4, 5. So yang ni worth it lah. 5 meter. Kalau nak tahu panjang 5 meter tu macam mana tak tahulah. 5 meter lah panjang lah. Sebab aku nak letak kat office aku. Tu je barang yang aku beli tadi. Sebab aku nak buat macam nak decorate balik aku punya office. So aku perlukan benda-benda ni lah. Macam tu je lah untuk video kali ni. Aku harap korang enjoy. Terima kasih sebab support aku. And jangan lupa untuk beri suggestion, idea untuk next video aku yang seterusnya. So aku bolehlah buat video ikut pendapat korang, permintaan korang. So jangan lupa untuk subscribe juga dan tekan loceng kat sebelah tu. Thank you, bye.